mengenai kerana tuan-tuan semua nakkan high profile cases. Tiga cases high profile yang telah kita yang telah di apa tu ambil keputusan supaya ditutup yang pihak panel bersetuju. Pertamanya mengenai kes Datuk Seri Liao Liao Tiong Lai yang tujuannya dikatakan telah menerima rasuah sebuah kereta Toyota Alphard atas nama isterinya daripada konstruksi company itu yang ada hubungan rasmi. Rangan yang ada tidak mempunyai ikatan mengatakan bahawa beliau ada hubungan rasmi. Dan sebenarnya kereta itu dibeli sendiri oleh Yang Berhormat. Sebab kes itu kita tuju supaya dia tutuplah. Kes kedua ialah kes berkaitan dengan jamuan hari raya oleh Menteri Besar Selangor Yang Berhormat Tan Sri Datuk Abdul Khalid Ahmad Ibrahim, majlis buka Aidilfitri 2008. Majlis untuk jelas. Jadi kita kata kes ini tidak ada disetujui supaya tutup kerana tujuan majlis biasa telah pun dilaksanakan yang dihadiri orang ramai. Tidak ada individual yang pun dilaksanakan. Ketiganya kes mengenai kes Dato' Sri Ong Ki Dato' Sri Ong Ki Kiat dikatakan telah menerima wang tunai 10 juta daripada CEO Kuala Damansi di bawah KZ. Nanti saya rasa kes ini macam over the water. I think Yang Berhormat have announced before yang dia kata dia tak ada. Betul, now disahkan bahawa memang kes itu tidak diambil tindakan selanjutnya sebabnya tidak ada saksi dan kita tidak ada efek mengikut apa tu, ada tentang apa tu witness rate, the one who supposed to take the money, the one who tuduh tak dapat tentukan siapa yang menerima duit. So that's not sufficient evidence. That's why panel studio by case pun tidak ada berlanjutan lagi lah. Itulah 3 kes yang dihadir oleh pihak apa tu panel.